Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kita semua maklum bahawa kita akan menyambut Tahun Baru Islam ataupun Mahal Hijrah tidak berapa lama lagi, dan kita semua sudah maklum bahawa Mahal Hijrah ini seringkali dikaitkan dengan peristiwa hijrah yang berlaku, yang dilakukan oleh Rasulullah SAW bersama para sahabat, iaitu penghijrahan daripada kota Mekah ke kota Yathrib atau Madinah sekarang ini pada tahun 622 Masihi. Okay, sebenarnya apa yang berlaku pada zaman Rasulullah itu bukanlah apa sesuatu yang semata-mata rancangan Rasulullah, tapi lebih kepada itu merupakan arahan Allah ataupun wahyu daripada Allah yang memerintahkan Rasulullah untuk berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah. Ini kita boleh lihat dalam dua ayat Quran dalam surah An-Nisa ayat 100 yang mafhumnya ialah, dan barang siapa berhijrah dari Allah, niscaya mereka akan mendapatkan di bumi ini tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak. Barang siapa yang keluar daripada rumahnya dengan maksud berhijrah kerana Allah dan Rasulnya, kemudian kematian menimpanya, iaitu sebelum sampai ke tempat yang tuju, maka sesungguhnya pahalanya telah ditetapkan di sisi Allah, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Itu dalam surah An-Nisa ayat 100. Kemudian dalam surah At-Taubah ayat 40, mafhumnya ialah, jika kamu tidak mendolongnya, iaitu Muhammad, sesungguhnya Allah telah mendolongnya, iaitu ketika orang-orang kafir mengusir daripada kota Mekah. Sedang dia salah seorang daripada dua orang ketika itu, keduanya berada di dalam gua. Ketika itu, dia berkata kepada sahabatnya, jangan engkau bersedih, sesungguhnya Allah bersama kita. Maka Allah menurunkan ketenangan kepadanya, iaitu Muhammad, dan membantu dengan bala tentera malaikat-malaikat yang tidak terlihat olehmu. Dan dia menjadikan seruan orang-orang kafir itu rendah. Dan firman Allah, itulah yang tinggi, Allah Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Jadi kita memahami sekarang ini bahawa peristiwa hijrah ini bukanlah semata-mata kerana suatu yang dirancangkan oleh Rasulullah SAW bersama dengan para sahabat. Yang pada ketika itu kita ketahui bahawa tekanan diberikan kepada masyarakat Islam di Mekah begitu hebat sekali. Tapi sebenarnya juga mempunyai elemen-elemen wahyu yang mana Allah memerintahkan Rasulullah SAW dan para sahabat berpindah ataupun berhijrah daripada kota Mekah dan kota Madinah. Cuma apa yang ingin saya highlight ataupun saya ingin bincangkan pada hari ini bukanlah peristiwa hijrah tersebut. Kerana saya pasti kita semua sudah maklum, sudah maklum peristiwa tersebut, dan dari segi definasi pun saya rasa semua agak maklumlah. Cuma apa yang kita ingin bincangkan pada hari ini ialah iktibar-iktibar ataupun ibrah yang kita boleh ambil daripada peristiwa hijrah tersebut. Kerana kita mengetahui bahawa apa yang berlaku pada Rasulullah merupakan suatu pengajaran yang mana kita kena buka minda, okay, buka minda, buka hati apa semua untuk belajar. Okay, dia tak ada benda yang berlaku sia-sia. Okay, jadi kalau kita melihat kepada peristiwa Rasulullah, okay, sebelum hijrah, dia dah bagi panduan dah macam mana kita nak hijrah. Pertama sekali kita kena ada teknik. Okay, teknik sekarang ni kalau ikut Rasulullah dulu, pasal ancaman daripada kaum musyrik Mekah, mana beliau baginda menyuruh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu untuk tidur di tempat tidur Rasulullah. Kerana Rasulullah tahu, okay, Rasulullah tahu bahawa orang menghormati Sayyidina Ali pada ketika itu. Jadi kedua ialah sebelum berhijrah juga Rasulullah telah menilai risiko. Okey, dia kaji apa semua, and then okey, kalau ke Mekah ni, kalau ke Madinah ni, kalau hijrah berlaku ke Madinah, apakah akan mendapat kejayaan ataupun sebaliknya lah. So bukan suatu proses yang apa orang cakap membabi buta kan. Dia tak, dia ada satu proses yang kita biasa kalau dalam sejarah Sirah Nabawi yang dipanggil sebagai perjanjian Aqabah. Okey, perjanjian Aqabah 1 pada tahun 621 Masihi dan Aqabah kedua pada 622 Masihi. Jadi daripada penilaian risiko tersebut, Rasulullah telah buat keputusan, okey, kita akan berhijrah ke Yathrib kerana apa ni, dakwah Islam berdasarkan kepada kajian tersebut akan lebih bersinar di kota Madinah. Ketiga, selain daripada perancangan apa semua kan, berbalik kepada surah At-Taubah ayat 40 tadi, selain daripada kita berusaha, kita juga kena ingat bahawa setiap perjalanan kehidupan kita ni diatur oleh Allah. Jadi kebergantungan kepada Allah suatu perkara yang mesti. Kita sebagai seorang Islam, walaupun kita berusaha apa semua, day after day, ialah Allah yang menentukan dan Allah berkehendak. Dan itu yang berlaku kalau kita tengok apa zaman apa ni ketika peristiwa hijrah. Okey, ada perkara-perkara yang apa ni agak luar biasa berlaku Contohnya ketika Rasulullah di dalam gua, gua tur, di gua. Okey, pada ketika itu apa ni musuh berada di depan gua tu. Okey, tapi mujizat Allah
Pada ketika itu kita ketahui ya, ada apa, serang laba-laba, hari yang sama lah, ada burung. Jadi memungkinkan pada pandangan kaum musyrikin tak ada orang dalam tempat tersebut. Okey. Jadi ini menunjukkan sebagaimana macam mana pun kita berusaha, kita mesti meletakkan kebergantungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Selain daripada kita bercakap pasal ibrah, kita kena tengok juga bahawa hijrah ni dia adalah suatu yang sia-sia kalau kita tidak merancangkan what the next. Apakah agenda selepas berlakunya hijrah? Jadi kalau kita tengok kepada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, banyak apa ni perkara-perkara telah diatur oleh Rasulullah setibanya di kota Yathrib. Antaranya ialah mempersatukan, mempersaudarakan kaum Muhajirin dan kaum Ansar. Okey, jadi ini suatu perkara yang Rasulullah tengok dah benda tu. Bila tengok dah benda tu, bahawa perpaduan merupakan satu perkara yang penting. Jadi Rasulullah ambil dulu benda apa perkataan tersebut dengan mempersatukan kaum Muhajirin dan kaum Ansar. Okey. Kedua ialah Masjid Quba. Okey, kita ketahui bahawa Masjid Quba merupakan masjid pertama yang dibina di Mekah. Di Madinah. Yang mana masjid ni peranan dia bukan macam masjid ni peranan dia bukan macam apa ni tempat sembahyang tapi lebih kepada pentadbiran negara. Jadi itu merupakan agenda Rasulullah selepas mempersaudarakan, dia melihat kepada Masjid Quba. Okey, kita kena satu center untuk pentadbiran negara. Okey, the last one ialah kita tengok Rasulullah telah membuat Piagam Madinah ataupun Perlembagaan Madinah. Jadi undang-undang ni telah memperaturkan banyaklah kalau kita study benda tu kan, dikatakan sebagai perlembagaan pertama di dunia ialah memperaturkan garis panduan macam mana proses kemasukan orang Mekah ke Madinah. Okey, kemudian peristiwa haji semualah. Jadi kita lihat sekarang ni bahawa satu hijrah tersebut tidak akan berjaya lah kalau sekadar merujuk kepada perpindahan semata-mata, tapi lebih kepada apa yang kita buat selepas tu. Jadi mengambil iktibar ataupun mengambil ibrah daripada apa yang berlaku lah pada zaman Rasulullah ni, kita kena lihat dari segi aspek kita sekarang ni lah. Okay, kita berhijrah, okay, kita kena plan betul-betul. Okay, apa risiko apa semua, and then selepas kita berhijrah tu kita kena plan. Kita kena plan supaya apa, orang cakap hijrah tu tidaklah suatu perkara yang sia-sia lah. InsyaAllah kalau kita ambil ibrah daripada peristiwa hijrah ni, banyak sebenarnya kita boleh belajar. Banyak kita boleh belajar, dan insyaAllah kalau kita menghayati, kita akan boleh kejar insyaAllah. Jadi saya rasa cukup sedikit pengisian daripada saya pada hari ini berkenaan hijrah. Ada kekurangan saya mohon maaf. Ada manfaat tu kita datang daripada Allah, dan semoga sambutan mal hijrah pada tahun ini akan memberikan makna kepada kita semualah. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.